yang terkenal lah yang terkena dalam kejadian tu saya harap dapatlah bersabar mungkin kalau kita banyak-banyak bersabar banyak-banyak berzikir ke apa ke insyaallah Tuhan akan tunjukkan apa yang benar-benar yang terjadi tu sebab kita pun sekarang dah lama tunggu kan dah dekat boleh kata dekat setahun jadi kita pun tak dapat nak bagi dia punya kata putus macam pihak yang berwajib pun kata tak dapat jadi kita ni jadilah orang yang Aa, bersemangat sikit lah. jangan terlalu emosi sangat jangan terlalu apa ni memikirkan yang bukan-bukan jadi semua yang baik tu kalau kita fikirkan baik itu insya-Allah dia akan jadi baik tapi kalau kita asyik fikir negatif negatif saja sampai bila kita nak jadi positif kan jadi eloklah kita berfikir uh, positif ya eh? jangan kita berfikir negatif mana tahu Tuhan tu berkenan dengan doa kita kesabaran kita kan jadi semangat kita jadi kuatlah lah insya Allah lah Semua rakyat sabar dulu lah Jangan berputus hasil lah ha, Betul tak? Ini bukan ke tangan kita Tuan kuasa Tuhan Apa dapat kita buat Tak kira siapa lah Tak kira bangsa ke apa tu Semua tu rakyat lah Tapi... Pada family Hamish 370 Banyak-banyakkan berdoa Bersabar uh, teruskanlah kehidupan mungkin ini ada hikmah di sebaliknya. Sekarang. pagi ini kami ingin menyentuh sedikit tentang aspek perundangan dan juga memberi penumpuan dari segi apa yang perlu dilakukan oleh waris dan keluarga selepas ini. Jadi ada baiknya bertuah sekali pagi ini dapat berbicara dengan solinak yang bermain di fikiran seluruh dunia. Kita perlu juga menjadi realistik dan memikirkan apa perjalanan selepas ini. Jadi pagi ini kami ingin menyentuh sedikit tentang aspek perundangan dan juga memberi penumpuan dari segi apa yang perlu dilakukan oleh waris dan keluarga selepas ini. Jadi ada baiknya bertuah sekali pagi ini dapat berbincang dengan seorang yang cukup berpengalaman dalam bidang undang-undang seorang peguam bela juga peguam cara tuan Adnan Seman yang berada di selak pagi Malaysia pagi ini. Selamat pagi, terima Selamat kasih pagi. kerana sudah bersama kami. Selamat datang dan apa yang pasti kita akan bercerita berkenaan dengan mengenang MH370 ini. Jadi, Encik lah sebagai orang yang mungkin mengetahui dari segi perundangan juga sebab sebagai seorang peguam bela ataupun peguam cara MH370 ini bakal gedap setahun pada esok dan sehingga hari ini persoalan demi persoalan timbul dengan teorinya spekulasinya jadi apa yang uh, uh, yang boleh Adnan mungkin secara ringkaslah sehingga ke waktu ini uh, bismillahirrahmanirrahim uh, pertamanya MH370 ini adalah satu misteri yang paling besar dalam sejarah penerbangan awam di dunia eh. dan ini juga akan menimbulkan banyak isu berkaitan dengan isu perundangan itu sendiri berbanding dengan kes-kes lain contoh macam Air France 2009 hmm. kalau kita lihat uh, juga melibatkan kehilangan yang lama hampir setahun lebih sebelum ianya ditemui uh, kesemua kes-kes yang melibatkan nahas pesawat ini dia akan ada uh, serpihan pesawat ditemui kemudian ada pencarian jumpa kotak hitam dan dapat dikenal pasti punca kan punca dari segi saintifik mana dia ada engineering part yang mana melibatkan pesawat itu sendiri dalam menentukan sama ada wujud atau tidak kecuaian di pihak syarikat penerbangan tapi sebelum kita pergi ke situ, pertama kita kena, saya ingin membawa pendengar kepada uh, apakah peruntukan undang-undang yang berkaitan dengan kehilangan pesawat ini. 29 Januari uh, diumumkan uh, MH370 ini sebagai satu kemalangan. Dalam erti kata istilah perundangan, kemalangan, untuk membolehkan yang pertama sekali bila kita kita pasal kemalangan, diisytiharkan sebagai kemalangan, memenuhi definisi kemalangan, mm -hmm. maka adalah klausa tindakan. Definisi kemalangan bagaimana Encik uh, Definisi kemalangan ini kalau kita lihat, Uh, dalam konteks penerbangan awam eh di bawah konvensyen uh, Montreal dia menyebut tentang kemalangan ini juga me, me, uh, merangkumi eh merangkumi ataupun termasuk dalam definisi kemalangan ini adalah pesawat yang hilang. Okay. Maknanya bila pesawat tu hilang dia boleh merupakan satu bentuk kemalangan. Dan apabila kemalangan itu telah pun di uh, diwujudkan establish kemalangan itu maka klausa tindakan pun bermula maknanya keluarga penumpang ini boleh memulakan tindakan terhadap uh, pihak syarikat penerbangan. Dalam konteks MH370 ni kita kena faham selalu kita dengar tentang uh, MAS eh Malaysia Airlines. MAS sebenarnya ada satu lagi syarikat penerbangan yang merupakan sebuah syarikat yang berkongsi kod dengan yeah. MH370 mm -hmm. iaitu China Southern Airlines. Yang kalau kita lihat penumpang-penumpang daripada China kebanyakannya mereka membeli tiket dengan China Southern Airlines. Mm -hmm. Dan China Southern Airlines ini merupakan contracting party iaitu pihak yang memasuki kontrak dengan penumpang eh. MAS merupakan syarikat yang membawa kapal terbang tersebut yang mengendalikan kapal terbang tersebut melainkan bagi penumpang-penumpang yang membeli tiket melalui MAS penumpang yang membeli tiket melalui MAS mereka mempunyai perjanjian kontrak dengan MAS yang membeli tiket dengan China Southern Airlines mereka mempunyai kontrak dengan China Southern Airlines jadi ini dua pihak yang akan menjadi pihak yang akan dituntut selain daripada Aa, Boeing sebagai pemilik uh, merupakan pe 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 um, yang mengeluarkan pengeluar kepada pesawat dan juga Rolls-Royce sebagai pengeluar kepada enjin. Ya. Uh, dan dalam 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 negara kita, kita ada uh, akta pengangkutan melalui udara 1974, eh. Akta ini dipinda beberapa kali tahun 2007 dipinda. Kerana dalam konteks undang-undang eh, peruntukan undang-undang yang yang uh, yang uh, merangkumi ataupun yang mengawal eh yang mengawal selia dari segi segala peruntukan dari segi prosedur dan juga kes-kes melibatkan uh, pengangkutan awam ini adalah melalui convention. Uh -huh. Convention ini merupakan perjanjian antarabangsa yang ditandatangani oleh negara-negara yang terlibat eh. Dia tak dia berbeza dengan akta-akta. Uh, kalau kita tengok akta kontrak, akta uh, national lingkup, dia ada sistem-sistemnya berbeza. Kita biasanya akan bersandarkan macam kita negara Commonwealth, kita akan bersandarkan kepada uh, common law system of English uh -huh. eh. Tapi dalam kes civil aviation ini dia berbeza. Dia kita menggunakan convention. Convention ini adalah perjanjian antarabangsa bermula daripada Warsaw uh, Convention 1929. Eh, Warsaw Convention ini merupakan yang asas. Yang asas kemudian dipindah pada uh, The Hague Protocol 1955. Kemudian kita ada Montreal Convention tahun 1999. Yang ini yang yang paling banyak kalau kita tengok dalam kita punya uh, akta pengangkutan uh, melalui udara ini, 1974, ini yang paling banyak. Kalau kita buka dalam akta ini, kita tengok dia punya uh, seksyen-seksyen dalam artikel ini dan juga schedule-schedule yang dalam akta ini kita akan nampak protokol-protokol convention-convention -protokol, ini telah diadoptkan dimasukkan dalam akta ini uh, dalam konteks uh, tuntutan eh apakah tuntutan yang boleh dibuat oleh pihak waris keluarga penumpang-penumpang setelah diistiharkan sebagai kemalangan setelah ada klausa tindakan maka mereka boleh memulakan tuntutan sebab itu penting bila kerajaan mengumumkan ianya satu kemalangan. Sebab dalam kes MH370 ini, setelah setahun berlalu, sehingga hari ini kita tidak tahu di manakah pesawat tersebut, kenapa ianya hilang, adakah ianya satu kemalangan, adakah ia jatuh ataupun ianya telah di, diambil oleh, di hijack. Pasal hijack, uh, jatuh, dia dua perkara yang berbeza. Pasal dia dia, dia akan berkait dengan penentuan kecuaian di pihak kalau di hijack ada orang ambil hijack kapal terbang tersebut dia, dia ada bentuk kecuaian kerana, uh -huh. kerana dia ada melibatkan pihak ketiga di dalam uh, Montreal Convention eh artikel 21 dia meletakkan dua perkara dia panggil dua peringkat uh, dua peringkat liability di pihak syarikat penerbangan yang pertama di dalam Montreal Convention yang telah diambil di dan dirangkumi di, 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 dalam akta uh, per, pengangkutan melalui udara 174 yang pertama syarikat penerbangan ada strict liability apabila berlaku saja kemalangan yang telah diisytiharkan oleh kerajaan bila berlaku saja kemalangan yang pertama dia ada strict liability dia perlu membayar satu jumlah yang telah ditetapkan di dalam konvensyen tersebut iaitu uh, 113000 SDR eh SDR ni satu currency yang ditentukan oleh IMF lah satu sat, 100000 SDR ni lebih kurang 500000 ringgit maknanya lebih kurang 565000 ringgit 565000 ringgit ni adalah satu jumlah yang mesti dibayar secara automatik eh secara automatik mesti dibayar melainkan kematian itu disebabkan oleh uh, kecuaian orang yang penumpang tu sendiri contohnya penumpang tu terkejut daripada kapal terbang dia terkejut daripada kapal terbang dia mati so hmm. kalau dia terkejut daripada kapal terbang dan dia meninggal maka dia tidak boleh menuntut jumlah strict liability yang automatik ini yang telah ditetapkan ini okay. itu yang pertama yang kedua uh, contacting party ini dia ada insurans ini ini aspek lain pula. Ini aspek insurans bukan aspek liability syarikat penerbangan ataupun syarikat party dalam menggunakan kod yang sama, eh. Yang kedua adalah insuranslah. Yang insurans ni dia bergantung kepada syarikat insuranslah. Kalau kita tengok dalam berita dah 13.8 juta dibayar, 16.8 juta dibayar oleh syarikat syarikat insurans kepada penumpang. Yang ketiga, ah yang ini yang lebih menarik. Yang ketiga adalah tuntutan civil. Tuntutan civil terhadap syarikat MAS ataupun China Southern Airlines di atas kecuaian di atas kecuaian yang menyebabkan kemalangan dan kemalangan tersebut menyebabkan kematian. Pencaanan bila disuntik ataupun disentuh elemen ketiga ataupun kecuali itu bagaimana hmm. uh, secara realistiknya untuk melakukan tuntutan sedemikian bila mana begitu banyak lagi elemen yang kita tidak tahu so many betul, unknowns. Betul. Jadi um, secara realistiknya apa yang perlu lebih dilakukan yang perlu ditumpukan oleh keluarga dan juga ialah uh, rakan-rakan uh, penumpang dan juga anak kapal MH370 yes. dalam situasi sebegini. Artikel, uh, artikel 35, artikel 35.1 eh. Uh, Montreal Convention ini menetapkan apabila berlaku kelausa tindakan saya sebut tentang kelausa tindakan ni ialah apabila berlaku satu insiden kemalangan daripada tarikh pengisytiharan kemalangan itu telah ada kelausa tindakan membolehkan kita failkan saman macam kita buat kereta tiba-tiba insiden -tiba eh? bila insiden kemalangan kita dah boleh failkan saman dalam sistem kita uh, akta had masa 6 tahun daripada tarikh kemalangan you kena failkan saman di mahkamah tetapi dalam Montreal Convention dia menetapkan 2 tahun maknanya daripada tarikh kemalangan dalam tempoh 2 tahun you mesti memfailkan saman eh, ini dia punya kalau selepas 2 tahun saman tersebut akan ditolak oleh mahkamah di bawah limitation eh, akta, akta had masa lah di bawah limitation Eh, so 2 tahun dia kena filekan saman isu yang saya nampak dalam kes MH370 ni akan ada isu pertikaian dari segi uh, sekiranya syarikat penerbangan menafikan eh, menafikan ada kecuaian menafikan ada uh, kegagalan ataupun tindakan yang salah eh, yang dilakukan oleh sama ada syarikat penerbangan maupun kaki tangan lah, pilot lah tentunya dalam konteks uh, keluarga eh kita kita ada satu lagi isu iaitu berkaitan dengan penumpang kita ada 14 warga negara termasuk Malaysia ada 14 warga negaraan yang dalam kapal terbang MH370 ya. Yeah. mana kita ada warga negara Taiwan, China, China. Indonesia, Malaysia uh -huh. dan pelbagai lagi warga negara ya. Yeah. Uh, yang menjadi isu ialah contohnya warga negara Amerika dia nak saman di mahkamah Malaysia ataupun dia nak saman di US Right. Hmm. Kalau kita lihat dari segi negara-negara ini Sistem perundangan juga berbeza yes. Kalau dalam konteks Malaysia jumlah ganti rugi yang biasa dibayar Dalam kes-kes kemalangan agak rendah Berbanding dengan kes-kes di US Di US jumlah ganti rugi yang dibayar oleh mahkamah cukup tinggi Jadi kemungkinan besar Peguam-peguam daripada US yang banyak pengalaman Dalam mengendalikan kes-kes tuntutan berkaitan dengan uh, nahas uh, apa ini, uh, udara ini Mereka akan datang dan mereka akan menemui keluarga ini Untuk mendapatkan mandat sebagai peguam untuk memfailkan saman di US. Mereka akan saman uh, Boeing sebagai uh, pengeluar pesawat kerana dalam konteks MH370 ini Boeing juga bertanggungjawab dalam menentukan uh, pemberian maklumat kan mm. kalau kita lihat pesawat tu hilang Boeing tentunya ada sistem untuk detect di mana pesawat tersebut. sebut. Mm. Betul eh? Mm. Dalam konteks ini mereka akan cuba mengaitkan Boeing juga ada cuai kan ada kecuaian dalam konteks kehilangan MH370 dan dan mereka cuba untuk memfailkan saman di di Amerika Syarikat. Kerana jumlah ganti rugi lebih tinggi. Dia ada lima perkara. Pertama, uh, penumpang tu asal daripada mana. Yang kedua, dia beli tiket dekat mana. Tiket tu beli kat mana. Yang ketiga, pesawat tersebut nak pergi mana. Eh? Ke mana dia nak pergi. Dalam konteks ni pergi Beijing lah. Okay. Yang keempat, syarikat penerbangan tu beroperasi di mana. Kalau konteks MAS, Malaysia. Yang kelima adalah syarikat tu berdaftar di mana. Malaysia eh. So, mana kita ada forum Malaysia, mahkamah Malaysia. Kita ada forum mahkamah China. Yang memang dah confirm dua ni dan yang ketiga adalah di mana uh, penumpang itu punya asal lah kalau Indonesia dia boleh filekan di Indonesia. Malaysia. Tetapi kalau mereka mengambil keputusan untuk memfailkan tindakan di negara masing-masing kan 14 negara ini. Yeah. Syarikat yang disaman ini boleh memfailkan permohonan untuk memindahkan kes tersebut daripada negara yang disaman itu ke negara mereka. Contoh yeah. kalau macam Mas disaman di US, Mas boleh buat permohonan di US mengatakan saman ni patut didengar di mahkamah Kuala Lumpur. Okay. kan bukan di di US. Yeah. Kalau China, mungkin sebab China, banding China dengan uh, Malaysia, jumlah ganti rugi, trend eh, trend hmm. presiden cases yang berlaku sebelum ini, Malaysia memberikan ganti rugi lebih tinggi berbanding di China. Jadi kebarangkalian yang besar, penumpang-penumpang China akan memfailkan saman di Kuala Lumpur Baik. berbanding di US lah, itu dari segi konteks. Baik Encik Ran, Encik, yes. merujuk pada pernyataan yang dinyatakan tadi, bahawa selepas diisytiharkan sebagai satu kemalangan, yes. uh, waris penumpang atau next of kin yes. mempunyai hak untuk membuat tindakan sivil. dan sehingga setakat ini Kota hitam belum lagi ditemui macam Betul. mana dengan buktinya pula adakah ini benar macam hmm. mana dengan okay. tindakan tu boleh dilakukan okay. dia dalam konteks menentukan uh, uh, tiada kecuaian hmm. tiada uh, tindakan yang salah omission eh, kegagalan melakukan suatu perkara ia ini ada satu skop yang sangat luas hmm. maknanya uh, syarikat emas uh, Boeing dan juga Rolls-Royce sebagai pemilik enjin perlu membuktikan bahawa mereka telah mengambil segala langkah Eh? dia telah mengambil segala langkah-langkah yang munasabah hmm. untuk memastikan kapal terbang tersebut tidak hilang jadi ini adalah satu perkara yang uh, bersifat uh, dari segi uh, dari segi uh, perkara yang perlu ditentukan oleh mahkamah dalam menentukan sama ada ada kecuaian ataupun tidak. Sebab dalam konteks MH370 ini memang satu perkara yang menarik macam mana saudara sebut, hmm. dia tidak jumpa kotak hitam jadi hmm. kita, kita tak tahu sama ada kapal terbang ini jatuh ataupun kapal terbang ini hilang disebabkan pihak ketiga. Yang kita tahu ialah kapal terbang ini sampai daripada point nak pindahkan daripada pihak berkuasa autoriti Malaysia kepada Vietnam di, di, di dalam sempadan tersebut dah hilang dah hilang eh transponder dimatikan dan dapat detect daripada radar tentera dia berpusing pergi ke sebelah pulau pinang kemudian berdasarkan Inmarsat punya data ada ping yang dihantar kepada satelit menunjukkan last ping tersebut di lautan hindi sebab itu kerajaan sebelum ini mengumumkan MH370 berakhir di lautan hindi itu saja maklumat yang kita ada dalam konteks membuat saman terhadap MAS maupun uh, China Southern Airlines termasuk Boeing ataupun Rolls-Royce pemilik enjin perkara yang menjadi uh, penting kepada peguam yang untuk mewakili keluarga ini adalah untuk mengatakan bahawa uh, walaupun maklumat itu tidak begitu terhad tidak ada evidence yang begitu solid tetapi mengatakan bahawa MAS dan juga Boeing tidak mengambil langkah yang sepenuhnya yang munasabah untuk mengenal pasti untuk mengelakkan kehilangan pesawat ini. Yang paling penting sekali kerajaan telah mengumumkan ianya satu kemalangan. Maknanya tidak ada lagi soal sama ada kemalangan itu berlaku ataupun tidak kerana kemalangan telah pun diumumkan berdasarkan kepada Montreal Convention. Itu paling penting. Apa antara langkah-langkah uh, perundangan ataupun tuntutan dari segi kewangan yang perlu ditangani oleh ahli keluarga berhubung mungkin um, okay, Tidak, bila wasiat yes, dan yes, yes. harta-harta uh, ha, yang ada sekarang. Dia uh, apabila apabila kemalangan telah di, di proses dari segi uh, dalam konteks tuntutan insurans Insurans telah mengatakan tidak perlu ada sijil kemat, kematian kematian. Okay. Tapi kalau dalam konteks yang lain, contoh dalam konteks faraid, dalam konteks pentuan harta yang ada eh, dan itu boleh melalui proses lah. Kalau misalkan kata melebihi 2 juta dia pergi ke mahkamah. Eh, kalau misalkan kata kurang 2 juta dia pergi ke pejabat tanah okay. untuk mendapatkan bicara kuasa untuk mendapat melantik pentadbir untuk menguruskan segala harta dan memindahkan kepada waris-waris mengikut kepada kalau Islam kita ikut faraid lah. Itu yang itu tidak begitu sukar lah. Tapi dalam konteks MH370 ini, saya uh, berpendapat pada akhirnya akan ada perbincangan di luar mahkamah ya. antara syarikat penerbangan dan juga ahli keluarga uh -huh. untuk menyelesaikan secara baik untuk menentukan satu jumlah ganti rugi yang boleh diterima dan dibayar kepada semua keluarga dan diselesaikan dalam konteks uh, warga negara Malaysia kalau sekiranya uh, MH370 ini difailkan saman oleh, uh, oleh rakyat Malaysia saya rasa lebih mudah untuk diselesaikan tetapi kalau melibatkan negara lain dia akan ada banyak isu-isu lain uh -huh. pasal perbezaan dari segi perundangan perbezaan dari segi trend pembahagian ganti rugi uh -huh. Dari, dari segi uh, peguam yang dilantik pun tentunya bukan peguam daripada Malaysia. Kemungkinan besar lah. Jadi tentulah ada sedikit masalah dari segi nak uh, orang kata berbincang dalam menentukan satu penyelesaian di luar mahkamah. Dan dalam masa yang sama juga, kalau kita lihat uh, uh, terdapat kru, eh, kita kena faham di bawah Montreal Convention ini, di bawah Akta Pengangkutan uh, Malik Udara 1974, dia membabitkan penumpang. Eh, penumpang. Tetapi bagaimana pula dengan kru? Eh, dengan uh, apa, kru kabin lah ah uh, uh, pramugari pramugara pilot dan sebagainya. Okey, mereka ini akan akan uh, di, ditentukan pula dari segi liability ataupun tuntutan mereka ini di bawah perjanjian yang mereka uh, employment contract yang mereka ada dengan pihak penerbangan. Dan di samping insuranslah. Maknanya dia berbeza sedikit. Dia berbeza dengan penumpang-penumpang uh, yang mana mereka ini mendapat satu jumlah yang saya sebut tadi eh. Peringkat pertama mereka mendapat lebih kurang RM565,000. Ya ini memang akan dibayar, wajib bayar. Ha, ini tidak ada isu. Dan inefek Mas pun dah bayar USD 5000 kan sebagai inisiatif khas, sebagai bantuan khas sebelum ini. Telah pun dibayar kepada keluarga lah untuk memastikan okay. Dalam dalam uh, dalam uh, Montreal Convention juga, kerajaan boleh membayar Mas ataupun kerajaan boleh membayar advance. mana sebelum tuntutan saman difailkan, satu jumlah boleh dibayar. Bayar dulu. Boleh dibayar. Dan di dalam kes aviation ini, uh, yang tidak boleh tuntut kalau kita tengok dalam kes uh, kemalangan biasa, kita tuntut uh, ganti rugi teladan, exemplary damages. Kita tuntut punitive damages. Uh, dalam kes psikotrik, contohnya kita ada nervous shock, kan? Nervous shock. I, tapi perkara-perkara ini dalam tuntutan terhadap syarikat penerbangan tak boleh dituntut. Maknanya tidak boleh tuntut uh, anak misalnya kata ada trauma kan disebabkan ayah dia hilang tak tahu kat mana, nasib ayah dia so dia trauma, isteri tak boleh tidur. So benda-benda ni tidak merupakan satu asas tuntutan yang boleh dibuat dalam konteks MH370. Tadi kalau Encik Anang katakan, uh, katalah penumpang dari Amerika Syarikat ingin mengambil tindakan undang-undang uh, dan MAS meminta kes tersebut dibawa ke Malaysia untuk memudahkan urusan. Tapi um, dari segi, uh, yalah, bila cakap soal emosi ni agak sensitif sikit sebenarnya Encik Anang. Ya. Mungkin bagi pihak penumpang kata, um, dah lah hilang keluarga. Lepas tu kena pergi Malaysia lagi. Uh, apa yang kita lihat bila mana ia membabitkan tiga negara. Bagaimana? Uh, sebab itu, Forum of Convenience ni, forum di mana saman ini sepatutnya didengar eh? Uh, lima perkara yang saya sebut tadi selain itu mahkamah dalam menentukan forum of convenience di manakah saman itu sepatutnya dengar forum yang lebih sesuai untuk didengar kes tersebut mahkamah akan menilai dari segi pertama saksi eh? pasal kes ni bila kita cerita tentang kes saman civil tuntutan civil di mahkamah dia melibatkan saman dia melibatkan perbicaraan untuk menentukan ada ataupun tidak kecuaian di pihak syarikat penerbangan jadi tentunya dia akan melibatkan saksi, saksi saksi pakar yang akan datang untuk memberikan keterangan. Dalam konteks Malaysia tentulah DCA akan terlibat kerana DCA merupakan badan yang bertanggungjawab yang mempunyai data kapal terbang tersebut hilang di point mana dan dia pergi turn back dekat mana. Ini adalah pihak-pihak yang akan menjadi saksi dalam perbicaraan tersebut. Jadi mahkamah akan melihat bahawa Mas melalui peguam tentu akan membantah kes tersebut didengar di di US. Uh, sebab utama tentu kita faham Kerana ganti rugi yang akan diberikan sekiranya kalah Sangat besar Dan ini bukan melibatkan satu dua penumpang Melibatkan ratusan penumpang Jadi kemungkinan besar MAS akan membawa semua kes Ke Mahkamah Kuala Lumpur Dan ada juga possibility Ataupun keban kalian Yang mana penumpang-penumpang ini akan bersama-sama eh, Memfailkan dipanggil collective uh, action eh, Tindakan kelas lah, Tindakan kelas terhadap MAS dan juga ataupun uh, China Southern Airlines Ataupun Boeing ataupun Rolls Royce Maknanya peguam akan cuba mengenal pasti berapa ramai keluarga yang berminat untuk bersama Dan memfailkan satu tindakan Mungkin 100 orang penumpang waris memfailkan saman terhadap Jadi satu saman itu akan melibatkan banyak pihak Cian, Jadi dekat tadi, situ nanti dia akan ada beberapa warga negara yang terlibat yang... Dan mahkamah akan tentukan di manakah mahkamah forum yang paling sesuai Dalam tadi uh, dikatakan kalau lebih 2 juta uh, hmm. ke peringkat lain, bawah 2 juta, ha. pejabat tanah dan sebagainya Sejauh mana uh, penggunaan ataupun Adakah Malaysia juga ada uh, power of attorney Macam di, di luar negara kita ada power of attorney Kita mewakilkan seorang untuk me, yalah, mengendalikan uh, aspek keuangan dan sebagainya Di Malaysia sejauh mana uh, dia, power of attorney di uh, Malaysia? Okay. Dia power of attorney ini berbeza eh Oh Everton ini dalam konteks uh, bila berlaku kematian waris memang boleh melakukan segala perkara untuk menyelesaikan isu-isu berkaitan dengan si mati eh waris maknanya dalam konteks undang-undang negara kita perkara pertama yang perlu dilakukan adalah melantik pentadbir pentadbir kepada harta si mati dari kalangan ahli keluarga pentadbir ini melalui satu permohonan yang dibuat oleh ahli keluargalah mana semua waris ini berbincang Pentadbir ini dia boleh join pentadbir ataupun dia boleh tiga orang pentadbir, dia boleh satu pentadbir. Uh -huh. Maknanya contohnya isteri, anak-anak ataupun mak dia berbincang, okay, kita lantik isteri sebagai pentadbir. Yang saya sebut sebagai dua juta tadi adalah menentukan di mana permohonan pentadbiran ini perlu dibuat. Okay. Kalau dua juta, hartanya lebih dua juta, dia akan pergi ke mahkamah tinggi. Yeah. Kalau bawah dua juta, dia pergi ke pejabat tanah. Yeah. Uh -huh. Power of attorney juga berbeza. Power of attorney adalah bila mana kita boleh melantik seseorang untuk menjadi wakil kita untuk melakukan apa sahaja yang kita nyatakan dalam power of attorney dalam uh, kita punya power of attorney yang kita sign yang kita daftarkan di di mahkamah okay. contohnya kalau you nak jual property you nak nanti saya sebagai power of attorney saya menguruskan you punya penjualan hartanah menguruskan you punya proses pembangunan hartanah you boleh lantik saya orang luar mm -hmm. sebagai you punya attorney walaupun boleh di Malaysia? Okay. boleh tak nah, okay. boleh di Malaysia tak ada tak ada tak. kita ada kita ada peruntukan tapi dalam konteks mh 370 ni power of attorney ni tidak berkaitan yang lebih sesuai adalah melantik pentadbir pentadbir yang akan menguruskan dan pentadbir jugalah yang akan membuat tuntutan civil dan sebagainya, insuran dan sebagainya baik Encik Adnan, sebelum kita mengakhiri uh, segmen ini um, uh, terdapat tiga buah ataupun beberapa buah negara yang terlibat dalam misi pencarian Malaysia, yes. China dan Australia, Australia namun yes. dapat disaksikan uh, Australia mempunyai kuasa yang lebih besar sebab yes. sekarang ini Australia menentukan bahawa pencarian dikecilkan, skala pencarian dikecilkan jadi bagaimana perlakuan hak negara Malaysia? Dia uh, sekarang ada empat kapal yang terlibat eh? uh -huh tiga kapal ni ada perkongsian antara negara-negara kerajaan kita menanggung satu kapal iaitu geofenik. Geofenik ni kerajaan kita tanggung sepenuhnya. Pertama kos pencarian ni bukan satu jumlah yang sikit. Dia melibatkan bilion untuk membuat pencarian di Lautan Hindi yang ada kedalaman, 8,000 kedalaman dan Australia merupakan negara yang paling hampir dengan Lautan Hindi dalam konteks China dan Malaysia. Dan tentulah Australia punya kaki tangan ataupun pihak yang terlibat dalam pencarian lebih besar berbanding dengan negara kita. So semestinya kos itu juga ditanggung oleh negara Australia walaupun kalau kita lihat dalam konteks ms 370 ini Australia tidak ada kepentingan yang besar melainkan ada beberapa perumpang warga negara Australia di dalam perumpang tersebut tapi bukan merupakan majoriti perumpang dan uh, pesawat tersebut bukan milik Australia milik uh, Malaysia Airlines System Jadi, tetapi disebabkan hubungan eh, antara negara-negara dan dalam konteks lautan ini itu berhampiran dengan Australia Australia secara sukarela untuk membantu buat dalam proses penjagaan tapi mereka juga menanggung kos Eh, perkongsian kos dalam proses pencarian. Hmm. Jadi kita perlu terima hakikat. Saya rasa sudah setahun berlalu, sudah sampai masanya kita terima hakikat bahawa uh, ada kemungkinan kita tidak akan jumpa pesawat ini. Kita kena terima hakikat itu. Tetapi kita berharapkan kerajaan akan berterusan untuk uh, mencari sampailah kita jumpa, menyelesaikan misteri MS370 ini. Dan rakyat Malaysia janganlah kita lupakan MS370 ini. Ini merupakan insiden yang paling besar dalam sejarah penerbangan negara kita maupun sejarah penerbangan dunia. Jadi kita terus kekal berdoa dan kita melihat MH370 ini sebagai satu perkara yang kita tidak akan lupakan dan kita berharap supaya akhirnya misteri MH370 ini terungkai, jumpalah uh, pesawat ini ataupun serpihan pesawat ini untuk membolehkan kita menutup uh, misteri ini secara sepenuhnya terkasih Cik Anan semua uh, dengan kesempatan ini kita harapkan perbincangan ini dapat memberikan manfaat dan sedikit sebanyak uh, yalah pengetahuan tentang apa yang perlu dilakukan dari aspek perundangan dan juga uh, yalah dari aspek uh, untuk kebajikan ahli keluarga uh, kru dan juga pesawat MH. Uh, penumpang uh -huh. pesawat MH 370.